Malaysia. Kali ini pilihan raya Johor pasti Barisan Nasional akan menang. Sebab apa? Sebab orang yang dah meninggal dunia 25 tahun pun ada hak mengundi. Tuan-tuan, tengok gambar ini. Saudara kita, beliau cuba kemas kini dan lihat status undi ayah mendiang beliau. Terkejut beliau sebab undi ayah dia masih aktif. Ini kali mayat, hantu, Nabi Muhammad semua keluar mengundi untuk Barisan Nasional dan menang perompak pengkhianat negara kerana BN, Bebas Najib. Bangkit rakyat, bangkit rakyat, bangkit rakyat. Lawan, tetap kami lawan. வெல்வது யாராயிருந்தாலும் வெல்வது தர்மமே. Get up, stand up, stand up for your right. Get up, stand up, stand up for your right.